buat trap. Bawah susah, bro. Ala atas aja. Pandai. Jangan tak main level 2, tak tahu nak dekat. Nah, best one ni. Eh, dua main bawah lah, Talus. Vigil. Vigil atas. Vigil main atas. Vigil. 5 seconds to insertion. Ada Ella siap. Ella shotgun confirm. Ella confirm tu akan AV. Drone side clear siap. Okay, ada vigil. Vigil inside last hit. Baru pecahkan camp aku. But I don't know who dan ni siapa? Kali Rashmin lah. Ella kat aku, Ella kat aku. Ya, aku rifle, aku try dapat ping. Mana dia? Rashmin kat bilik ni lah. Ada. Dia dah rotate. Bodoh je kat sini, bye. Nice one. Fuck lah, sial. Banyak orang api aku. Oryx. Dah ni Oryx. Ambil main kill lobby, main lobby. Mana? Main lobby, right side kau. Bawah stairs. Nice. Last scene inside. I don't know where. Atas. Masuk sun. Oh, diffuser mana? Kau lah bodoh. Oh, shit. Diffuser kat luar, sial. My bad. Sekejap, aku rasa kau flank dari belakang sudah, square stairs. Ambil diffuser, Aris. Ya Allah, Aris, kau reload sampai tahun 3000, sel. Bila lah, fucker, ni LMG susah sikit, aku reload lambat sikit. Tak, aku pusing dia dapat. Dia masuk smoke tu tadi. Dia kat mana? Tak tahu tu. Go je, Aris, lari. Eh, kat sini. Nice one, Aris. Oh my days, kau tengok dia kena. Tahu, aku nampak dia tengah pick aku tu. Aku tengah tengok dia. Oh my god. Hey, menang. Yeay, kita ada yang jom. Okay, jom. Boys. Lagi satu ke rank ni? Rank lah, aku malas.